Parameswara pemimpin berwawasan. Negeri Melaka diberi nama, menganjur ke laut menjadi laluan. Kalau memang tanah berguna, di tangan pahlawan menjadi berlian. Pantun tadi memberikan gambaran tentang sifat-sifat Parameswara. Beliau merupakan tokoh yang berwawasan, bijaksana dan berpandangan jauh dalam merancang pembangunan dan kemajuan Melaka. Bagaimanakah Parameswara membangunkan Melaka? Dan apakah wawasannya untuk membangunkan negeri Melaka? Berikut adalah faktor kemajuan Melaka hasil daripada usaha yang dilakukan oleh Parameswara. Antara faktor tersebut ialah sistem pentadbiran Melaka cekap dan teratur. Kemudahan pelabuhan yang disediakan menarik kedatangan pedagang luar. Kematangan hubungan diplomatik antara Kerajaan Melaka dengan Siam dan China. Bantuan daripada orang laut untuk mengawal keselamatan perairan Melaka. Dan ikatan konsep daulat, iaitu rakyat Melaka memberi ketaatan dan kesetiaan yang tidak berbelah bagi kepada raja. Terdapat pelbagai faktor yang mendorong kemajuan Melaka dan menjadi pusat tumpuan pedagang dari seluruh dunia. Sistem pemerintahan yang teratur. Parameswara, seorang pemimpin yang berwawasan dan berpandangan jauh, telah menyusun atur pentadbiran di Melaka menjadi lebih kemas. Parameswara melantik para pembesar yang berdedikasi dan bertanggungjawab dalam hal ehwal Balairung Seri. 40 orang bentara untuk menjalankan perintah raja dan biduanda kecil untuk membawa alat-alat kebesaran diraja. Parameswara memperkenalkan sistem perundangan yang teratur berkaitan dengan kegiatan perdagangan, kegiatan pertanian, dan kesalahan jenayah. Sistem pentadbiran ini diikuti dan diwarisi oleh pengganti baginda untuk mewujudkan sistem pentadbiran yang cekap dan sistematik. Sebagai sebuah kerajaan yang baru bertunas, Melaka memerlukan sistem pentadbiran yang cekap. Jika sistem pentadbiran tidak cekap, sudah tentulah kerajaan akan menjadi lemah. Kemudahan pelabuhan. Parameswara bijak merancang dan gigih berusaha untuk memajukan Melaka melalui perdagangan. Pelbagai kemudahan pelabuhan disediakan, termasuklah gudang untuk menyimpan barang. Penyediaan kemudahan membaiki kapal untuk membaiki kapal-kapal yang rosak. Menyediakan bekalan air bersih, makanan, tenaga kerja, serta membina tempat penginapan untuk pedagang menunggu sementara pertukaran angin monsun. Semua kemudahan ini penting untuk membolehkan pedagang dari luar datang berniaga di Melaka. Beta mahu urusan perdagangan di pelabuhan berjalan lancar. Untuk itu, Beta mahu Syah Bandar ditugaskan di pelabuhan.
Ampun tuanku, perintah dijunjung tuanku. Datuk Shah Bandar sekalian, mulai hari ini Beta mahu kamu semua menguruskan kebajikan pedagang. Ampun tuanku, Sembah Patik harap diampun. Boleh tuanku jelaskan bidang tugas jawatan Patik? Ampun tuanku. Tugas tuan-tuan ialah menjaga undang-undang kapal keluar masuk, mentadbir soal cukai, menjaga keselamatan pedagang, mengawal sistem timbang dan ukuran. Tuan-tuan juga perlu mengawal nilai mata wang dan memastikan bekalan air mencukupi. Periksa tahap kebersihan saliran, bangunan, jalan raya dan keadaan pelabuhan pada setiap masa. Perintah dijunjung, tuanku. Hubungan diplomatik. Keberanian beliau menghadapi ancaman Siam dan kepimpinannya dalam pentadbiran menyebabkan pengikutnya sentiasa setia kepadanya. Parameswara bijak mengatur strategi apabila mengadakan hubungan diplomatik dengan Siam. Tindakan ini memperlihatkan beliau seorang pemimpin yang menitikberatkan keselamatan Melaka. Parameswara telah menghantar Tun Telanai dan Menteri Jana Putra sebagai utusan diplomatik ke Siam. Langkah ini dapat mengelakkan Melaka daripada diserang Siam. Parameswara bukan sahaja mendapat keuntungan dari segi hubungan diplomatik, malah keuntungan dari segi ekonomi. Siam kemudian membekalkan kayu jati, beras dan bahan makanan ke Melaka. Bahan ini sangat diperlukan oleh pedagang Cina, Jepun dan India yang berdagang di Melaka. Hubungan diplomatik Melaka dan Cina mula terjalin apabila Laksamana Yin Cheng melawat Melaka pada tahun 1403. Peluang ini digunakan dengan sebaik-baiknya oleh Parameswara. Kedatangan utusan Cina telah memberi peluang kepada Melaka mendapat perlindungan daripada ancaman luar, terutamanya dari Siam dan Majapahit. Hubungan diplomatik dengan Cina diperkukuhkan dengan lawatan Laksamana Cheng Ho pada tahun 1405 dan 1409. Hubungan Melaka-Cina memberi keuntungan kepada Parameswara kerana kerajaan Melaka mendapat pengiktirafan daripada Cina. Kerajaan Cina memberi pengiktirafan kepada Melaka dengan mengurniakan payung kuning, cop moho dan sepersalinan pakaian. Melaka juga menghantar utusan ke negeri Cina untuk mengeratkan persahabatan yang terjalin. Hubungan dua hal ini menyebabkan Siam dan Majapahit tidak lagi berani mengancam dan menyerang Melaka. Hubungan perdagangan dengan Melaka juga berlaku apabila ramai pedagang Cina datang berdagang ke Melaka. Bantuan orang laut. Orang laut dikenali sebagai orang selat. Mereka sangat mahir dalam bidang kelautan. Pusat pertempatan mereka terletak di Bentan, Temasek dan Lingga. Menyedari faktor keselamatan amat penting bagi menjamin keamanan dan kemakmuran Melaka, Parameswara mendapatkan bantuan orang laut untuk menjaga keselamatan perairan Melaka. Tindakan beliau amat tepat dan bijak kerana orang laut mempunyai ciri-ciri kepahlawanan seperti gagah, berani di samping mahir tentang selok-belok Selat Melaka. Keberanian orang laut menjamin keselamatan pedagang dan keamanan perairan Melaka. Sikap tak setia kepada raja dan kerajaan serta sanggup berkorban yang ditunjukkan oleh orang laut memberikan sumbangan yang besar kepada keamanan dan kemajuan perdagangan Melaka. Ikatan Konsep Daulat. Kejayaan Parameswara membina Melaka dibantu oleh rakyat Melaka sendiri.
Penduduk Melaka pada ketika itu terdiri daripada orang Melayu tempatan, orang laut dan orang asli. Sejarah Melayu mengumpamakan hubungan raja dan rakyat seperti rakyat itu umpama akar, nescaya pohon tiada akan dapat berdiri. Keyakinan dan kegigihan Parameswara bersama rakyatnya membina dan membangunkan Melaka, membolehkan beliau mencapai cita-citanya membentuk sebuah kerajaan yang disegani dan maju. Rakyat Melaka turut memainkan peranan membangunkan Melaka. Orang asli membekalkan hasil hutan seperti rotan dan damar untuk kegiatan perdagangan entreport. Selain menjaga keselamatan Selat Melaka, mereka juga membekalkan hasil laut. Ketua-ketua masyarakat yang terdiri daripada orang Melayu dilantik memegang jawatan pembesar termasuk menteri, hulu balang, bentara dan biduanda dalam pentadbiran Melaka. Para pembesar bertanggungjawab menegakkan kedaulatan pemerintah dan kerajaan Melaka. Sokongan padu dan tak setia daripada pembesar Melayu sangat penting untuk membina kerajaan yang kuat dan maju. Semangat sedia berkorban, menghargai pemimpin serta tak setia kepada raja yang ditunjukkan oleh rakyat Melaka membantu Parameswara membangunkan Melaka. Daripada apa yang dipaparkan, kita boleh mengenal pasti dan mencontohi sifat kepimpinan Parameswara. Beliau merupakan seorang pemerintah yang bijak mengatur strategi. Sifat pemimpin yang berwawasan wajar dicontohi dan diamalkan. Parameswara meletakkan asas yang kukuh kepada penggantinya untuk mencipta kegemilangan Melaka.